Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah. Pada pertemuan kita yang lalu, pertama sekali saya mohon maaf kerana tidak dapat hadir minggu lalu. Namun saya yakin teman saya Ustaz Abdul Manaf, beliau telah menyambung perbincangan dan kita telah sampai ke muka surat 442. Muka surat 442 tu sebenarnya dia itu berbincang mengenai siapakah yang diwajibkan berpuasa. Perbincangan mengenai siapakah yang diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan bermula daripada muka surat 437. Jadi kalau kita lihat golongan orang-orang yang diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan, pertama sekali yang disebutkan di sini, berikut ini kami menguraikan setiap seorang itu daripada mereka yang tidak diwajibkan berpuasa. Siapakah yang tidak diwajibkan berpuasa? Orang kafir dan orang gila. Telah kita kupaskan di muka surat 437. Jadi siapakah lagi golongan orang-orang yang tidak diwajibkan berpuasa selain daripada orang kafir dan orang gila, yakni kanak-kanak. Nombor 2 di muka surat 438. Kemudian dikupaskan bersama pula seseorang yang diberi keringanan berbuka namun diwajibkan membayar fidyah. Siapakah yang diberi keringanan untuk berbuka tetapi diwajibkan membayar fidyah? Yakni golongan orang-orang yang amat memberatkan diri mereka untuk berpuasa. Sebagai contoh, yakni orang-orang yang dah uzur, dah tua dah dan sebagainya. Baik, kemudian hari ini kita masuk dalam perbincangan seterusnya di muka surat 442, yakni seseorang yang diberi keringanan berbuka puasa namun diwajibkan qada. Baik. Perbincangan kita insya-Allah mengenai seseorang yang diperbolehkan berbuka tapi diwajibkan qada. Sebelum kita kupaskan masalah ini lebih mendalam, harus kita ingat bahawasanya pada bulan Ramadan seseorang muslim balighin aqil, yakni seorang Islam yang telah baligh, yang berakal, wajib berpuasa. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang-orang beriman, telah diwajibkan ke atas kalian berpuasa. Jadi berdasarkan ayat ini wajib puasa. Walaupun kita bincangkan mengenai golongan orang-orang yang kalau tak puasa boleh qada dan sebagainya, harus kita ingat pada bulan Ramadan seorang Islam yang telah baligh, yang berakal, yang tak ada alasan, tak ada keuzuran, mereka wajib puasa. Mereka tak ada pilihan di mana mereka katakan hari ini aku tak puasalah, nanti besok ganti. Tak ada pilihan. Mereka tak ada pilihan, hari ini aku tak puasa, nanti lepas Ramadan aku qada lah. Itu bukan satu pilihan. Bukan kata kita ada choice untuk hari ini tak puasa. Pasal apa? Ini dah hujung-hujung Ramadan dan nak buat kuih, nak buat itu, nanti tak sempat pula buat kuih. Maka atas dasar demikian, tak payah puasalah. Nanti lepas Ramadan qada. Tak ada hak demikian. Kalau mereka tak berpuasa pada bulan Ramadan bukan kerana sakit atau musafir atau keuzuran yang telah dibenarkan dalam syariat, nescaya mereka berdosa. Perlu kita ingat, haram tidak berpuasa pada bulan Ramadan tanpa uzur. Itu satu nokta yang perlu kita faham supaya kita tak ambil sambil lewat. Kita qada pada lepas Ramadan kelak. Itu bukan satu pilihan kecuali bagi mereka-mereka yang telah kita kupaskan atau yang bakal kita kupaskan nanti, di mana mereka memang benar-benar ada kelonggaran dan diberi kelonggaran. Jadi selepas kita faham perkara tersebut, kita masuk perbincangan seterusnya, nokta yang keempat, yakni seseorang yang diberi keringanan berbuka namun diwajibkan qada. Siapa yang diberikan keringanan untuk berbuka tetapi kena qada? Penulis mengatakan muka surat 442 daripada kitab Fiqh Sunnah kita. Diperbolehkan berbuka puasa bagi orang yang sakit, yang masih ada harapan untuk sembuh, dan bagi orang yang bermusafir namun mereka diwajibkan qada. Jadi seseorang yang sakit di sini bukan sakit uzur, sakit tua, bukan. Itu sakit uzur, sakit tua
telah kita kupaskan pada minggu yang lalu, mereka boleh qada, mereka boleh bayar fidyah. Tetapi sakit ini adalah contoh, seseorang itu pada bulan Ramadan dia demam. Seseorang itu pada bulan Ramadan memang sakit perut ke, memang kurang sihat, terlantar di atas katil, masuk hospital, maka mereka digugurkan untuk tidak berpuasa tetapi wajib qada. Siapa lagi golongan orang yang digugurkan supaya tidak berpuasa? Orang yang musafir. Fa in kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. yakni Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 184, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Dan diwajibkan ke atas orang-orang yang tidak terdaya berpuasa. Fa in kana maridan, bagi mereka, sebenarnya kalau kita lihat ya, terjemahan ayat ini tak betul. Ya, faman kana minkum maridan, dan diwajibkan ke atas orang-orang yang tidak berdaya berpuasa tu, terjemah tak betul. Faman kana minkum maridan maksudnya, dan barang siapa yang sakit, maridan, barang siapa yang sakit, aw ala safarin, atau mereka itu bermusafir, fa'iddatun min ayamin ukhra, maka hendaklah mereka menggantikan hari-hari yang mereka tinggalkan. Ini saya rasa saya punya buku saja atau semua ni kitab? Silap ya? Jadi ayat ini sebenarnya terjemahnya bukan ayat tersebut. Terjemahnya adalah ayat berikutnya, ya. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fafidyatun ta'amu miskin. Itu maksud ayat tersebut yang terjemahnya di sini. Dan diwajibkan atas orang-orang yang tidak terdaya berpuasa kerana tua atau sebagainya, tak mengapa. Jadi yang penting di sini, daripada ayat ini dapat kita lihat, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Faman kana minkum maridan," dan barang siapa yang sakit, aw ala safarin, atau mereka itu bermusafir, fa'iddatum min ayyamin ukhra, maka gantikan hari-hari yang mereka tinggalkan. Nescaya daripada ayat ini dapat kita faham, orang yang sakit atau musafir boleh meninggalkan puasa tetapi kena qada. Jadi kita dapat lihat ayat tersebut. Imam Ahmad, Imam Abu Daud dan Baihaqi dengan sanad yang sahih telah meriwayatkan dari Mu'adz, katanya, di mana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan berpuasa ke atas Nabi SAW menerusi firman Allah Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 184. Allah Taala telah berfirman, ayat tentang puasa, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan ke atas kalian berpuasa seperti mana telah diwajibkan ke atas umat-umat yang terdahulu, moga-moga kalian bertakwa. Okey, kita lihat ayat ini. Kita zoom fokus ayat tersebut. Pertama sekali Allah Taala mengatakan telah diwajibkan ke atas kalian berpuasa. Betul kan? Okey, kemudian apa Allah Taala sebutkan? La'allakum tattaqun. Ila qaulihi, okey, baik. Dalam ayat ini tidak disebutkan kesemuanya. Kemudian Allah Taala selepas menyebutkan ayat tersebut, dalam ayat ke-184 itu Allah Taala menyebutkan wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Apa maksud ayat tersebut? Wa 'alal ladzina yutiqunahu, dan ke atas mereka-mereka. Yutiqunahu tu maksudnya yang sangat berat. Yutiqunahu, sangat berat, dah tak berkemampuan. Siapakah orang-orang yang sangat berat dah tak berkemampuan? Yakni orang yang dah tua, uzur, dah sangat berat dah, tak berkemampuan. Yutiqunahu, ataupun nanti kita akan kupaskan siapa lagi, ya, yang dah tua, yang dah tak telarat lah. Kalau kita katakan orang yang tak puasa kena qada, ialah awak hari ni demam, awak tak puasa, awak qada. Tetapi datuknya dah terlentang ke hospital, dah masuk tiup sana, masuk tiup sini, usia dah 92 tahun. Kalau tahun ni tak puasa, tahun depan 93 tahun. Macam mana nak qada?
Jadi untuk golongan ini ada ayat-ayat dia. Wa 'alal ladzina yutiqunahu, ke atas mereka-mereka yang tak berkemampuan, dah berat sangat, fidyatu ta'amu miskin, maka nescaya bayarlah fidyah, beri makan orang miskin. Fakana man sya'som. Baik. Jadi itu ayat tersebut. Jadi dalam ayat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala ada menyebutkan beberapa golongan yang diberi keringanan. Sehinggalah dengan demikian seseorang itu dibolehkan berpuasa dan dibolehkan tidak. Jadi dalam hadis ini disebutkan fakana man sya'som wa man sya'at'am miskina. Maka barang siapa yang berkehendaki berpuasalah. Barang siapa yang tak berkemampuan, kalau dia nak, dia beri makan fakir miskin. Jadi di situ disebutkan bagi golongan orang-orang yang tak berkemampuan, maka mereka boleh berpuasa atau diberikan fakir miskin. Kemudian Allah SWT menurunkan ayat yang lain, yakni bulan Ramadan di mana saat diturunkan Al-Quran. Dalam ayat yang lain pula disebutkan faman syahida minkumus syahra falyasum. Barang siapa yang melihat anak bulan, hendaklah mereka berpuasa. Jadi dapat kita lihat di sini Allah menetapkan kewajipan berpuasa ke atas orang yang bermaskutin dan sihat, dan memberi keringanan pada yang sakit dan musafir untuk tidak berpuasa. Di samping itu Allah SWT mewajibkan bayaran fidyah bagi orang tua yang tidak mampu berpuasa. Baiklah, mempunyai hadis yang panjang, namun perbincangan kita di sini kita kena lihat, kita kena faham dua golongan. Satu golongan, yakni faman kana minkum maridan aw ala safarin. Satu golongan, yakni orang yang sakit dan orang yang bermusafir, maka dia dibolehkan tak berpuasa, gantikan puasanya yang lain. Satu lagi golongan, wa 'alal ladzina yutiqunahu, dan golongan orang yang tak berkemampuan, dah berat sangat, maka bagi mereka supaya kita ini membayar fidyah. Penting untuk kita memahami. Kerana apa? Nanti datang persoalan. Ustaz, saya tak mampu puasa, boleh tak saya bayar fidyah? Jadi apabila kita nak tanya soalan tersebut, kita nak tengok kita ni kategori mana? Kategori faman kana minkum maridan aw ala safarin. Kategori bagi mereka yang sakit atau bermusafir, maka kena gantikan puasa. Atau kita ni nak letak kategori wa 'alal ladzina yutiqunahu, yakni golongan orang yang sangat berat dah tak berkemampuan. Kalau kita kategori golongan orang yang sangat berat dah tak berkemampuan, tak wajib puasa. Contoh, sebab nanti dalam kehidupan kita akan kupaskan. Di zaman kita ini bukan hanya orang yang sakit ke bermusafir, sakit pun ada berbagai sakit. Ada sakit yang setakat 2-3 hari sakit. Ada yang sakit kalau dia berpuasa memudaratkan diri dia. Ada yang sakit dengan dia berpuasa lebih membahayakan diri dia. Jadi perkara ini penting untuk kita memahami. Nanti perbincangan kita, orang-orang ini kita nak masuk dalam kategori mana. Sebab nanti dalam perbincangan kita akan kupas satu perkara yang sangat penting, yakni ibu yang menyusukan. Ibu yang menyusukan kategori mana? Ibu yang hamil kategori mana? Sebab adakah kategori itu kategori yang sakit atau musafir? Kalau kita katakan ibu yang hamil atau menyusukan kategori yang sakit dan musafir, nescaya dia kena qada. Tetapi kalau kita katakan ibu yang hamil, kita nak letak kategori wa 'alal ladzina yutiqunahu, yakni orang-orang yang sangat berat dan tak berkemampuan. Maka ibu yang sakit atau ibu yang hamil atau menyusukan, kadang-kala boleh untuk tak berpuasa tetapi setakat bayar fidyah. Ada ke pendapat demikian? Kita akan kupaskan. Kerana kalau kita lihat nanti, sebagian golongan ibu yang hamil, katakan selepas dia hamil berapa bulan? Hamil 9 bulan. Lepas hamil melahirkan. Lepas melahirkan menyusukan. Menyusukan berapa lama? 2 tahun. Kalau dia nak full, kalau paling tidak pun 6 bulan, kalau tak 9 bulan, kalau tak 1 tahun. Ketika lepas tahun,
Apa berlaku? Hamil lagi sekali. Masuk balik pula kategori hamil. Bila nak bayar qada puasa? Betul? Hamil 9 bulan. Terus hamil 9 bulan, menyusukan lagi. Menyusukan 1 tahun. Terus hamil third child. Yang qada tu bila nak bayar? Jadi penting untuk kita memahami, nak letak hukum tu, ibu yang menyusukan kadang-kala boleh letak kategori yang sakit, nescaya kena qada. Kadang-kala kita kena memahami, ibu yang hamil itu boleh juga diletakkan dalam kategori wa 'alal ladzina yutiqunahu, yakni dan orang-orang yang sangat berat tak berkemampuan. Yang ayat maksud wa 'alal ladzina yutiqunahu tu, ini muka surat 442 yang terjemahan dia tu dia tersalah bawa ayat. Dan wajib atas orang-orang yang tidak terdaya berpuasa kerana tua atau sebagainya, tak terdaya, yutiqunahu, membayar fidyah atau memberi makan orang miskin. Ini contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Baik. Jadi kembali kepada perbincangan kita. Sakit yang membolehkan seseorang berbuka adalah sakit berat, di mana dia akan bertambah teruk jika dia berpuasa, atau dikhawatiri akan mengakibatkan bertambah lambat sembuhnya. Baik, tadi saya katakan, pada bulan Ramadan, umat Islam wajib berpuasa. Umat Islam tak ada choice untuk hari ni tak puasa, besok qada. Mentaliti sedemikian kena tolak. Dah tak ada mentaliti itu. Itu mentaliti yang salah faham. Yang kita sangkakan, alamak ni adik kat kerja ada lunch lah. Ada lunch dengan bos. Bos daripada Jepun datang. Wasted pula tak. Okay lah, kita tak puasa ni hari lah, kita qada. No such thing. Haram dan berdosa. Okay. Jadi yang dibolehkan untuk tidak berpuasa, orang-orang yang diberi keringanan, yang sakit. Sakit pula ni, sakit yang macam mana? Apa pasal awak tak puasa? Patah tangan saya gatal lah. Tangan gatal, sakit tak? Sakit ni tangan gatal. Habis awak pula sakit apa pasal? Kepala gatal ke, ada berbagai-bagai sakit. Sakit-sakit sedemikian, adakah sakit ini yang dibenarkan untuk tidak berpuasa? Jawapannya tidak. Sakit yang diberi keringanan untuk tidak berpuasa itu adalah sakit yang boleh memudaratkan diri dia. Ya, paling tidak bukan memudaratkan diri dia, dia memang sakit, lemah dan perlu rehat, perlu keringanan. Allah Ta'ala beri keringanan untuk berpuasa, untuk tidak berpuasa. Dan dua orang mempunyai kekuatan yang berbeza. Satu orang yang tough, satu orang yang lemah. Bagi orang yang tough, sakit pening, okey. Bagi orang yang lemah, mungkin sakit pening dah tak kelarat, dia diberi keringanan. Kita yang kuat tak boleh letakkan hukum kita ke atas orang lain. Jadi Allah Ta'ala beri keringanan untuk tidak berpuasa, ambil keringanan, silakan. Asal jangan abuse. Jangan take for granted. Jangan salah guna. Jangan ambil sambil lewa. Jangan menyalahgunakanlah. Ya. Jadi pengarang kitab Al-Mughni berkata, Imam Ibn Qudamah, pengarang kitab Al-Mughni menjelaskan, diceritakan bahawasanya sekumpulan ulama salaf membolehkan berbuka puasa disebabkan penyakit ringan sekalipun, seperti sakit pada jari atau gusi. Alasannya adalah berdasarkan kepada keumuman maksud yang terkandung dalam ayat tersebut. Lagipun orang yang bermusafir dibolehkan berbuka puasa meskipun dirinya tidak perlu berbuat demikian. Demikian juga orang yang sakit. Jadi selepas kita mengatakan sakit yang dimaksudkan itu adalah sakit yang memudaratkan, namun bagi seseorang kalau betul-betul dia sakit, katakan walau setakat sakit hidung, sakit tangan atau sebagainya, dan dia perlukan keringanan, itu hak dia. Tepuk dada, tanya iman, asal jangan menyalahgunakan. Orang sihat yang takut sakit disebabkan berpuasa dibolehkan berbuka seperti mana orang sakit. Demikian juga seseorang yang teramat lapar atau terlampau dahaga hingga boleh menyebabkan dirinya binasa, dibolehkan berbuka dan qada meskipun orang itu sihat dan bukan bermusafir. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Dan janganlah kalian membunuh diri kalian, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih terhadap dirimu. Maksudnya di sini apa? Baik,
kita mengatakan bahawasanya seorang Muslim baligh, akil, tak ada uzur, wajib berpuasa pada bulan Ramadan. Kalau tak puasa, haram dan berdosa. Okey? Puasa mesti lapar. Puasa mesti dahaga. Ada tak puasa yang tak lapar? Mentaliti kat dalam fikiran kita, besok aku puasa dan pasti akan aku rasa lapar. Kita tak boleh puasa pukul 9 je. Lapar lah. Bang, bukalah bang. Asal lapar. Awak puasa mestilah lapar. Betul. Kalau kita puasa, terus kita plan, aku sahur nak cari makan apa, nak cari vitamin, makan macam-macam nutrition lah, supaya tak lapar, boleh tahan. Kalau ada obat yang letak kat dalam tubuh kita, dia akan absorb for 12 hours. Sikit, biar tak lapar. Create lah. Sekarang kan banyak macam-macam punya ubat, nutrition. Maksudnya begitu. Baik. Para jemaah yang dirahmati Allah, puasa mesti lapar. Kalau kita tak nak lapar, itu bukan puasa. Tetapi beza di sini, kita meninggalkan makan dan minum, kita berlapar kerana Allah. Itu bezanya. Apabila kita makan dan minum kerana Allah, itulah ibadah. Kerana mentaati perintah Allah, mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita memang lapar. Jadi namun walaupun kita katakan puasa memang lapar, ada sebahagian golongan kerana sakit yang dia alami, lapar dia extremely lapar kerana sakit. Mungkin lapar dia sampai dia punya apa yang ni, saluran makan dia sampai boleh mengecut, ataupun kehausan dia. Haus kita biasa. Cuba kita pernah lihat orang yang tengah haus, betul-betul tengah sakit, kering sangat, bagi dia sampai boleh memudaratkan dirinya. Dalam hal itu, dia lapar, dia haus, tidak normal. Lapar dan haus ni dikira sebagai sakit. Orang yang sakit diberi keringanan. Ya, jadi kita kena faham lah. Puasa memang lapar yang normal, akan rasa haus yang normal. Itulah perjuangan, itulah perkara yang kita kena mujahadah. Namun kalau di sana ada golongan orang yang betul-betul terlalu berat, maka nescaya diberi keringanan untuk berbuka, dan itulah dia keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Cakap pasal perkara ini, orang tanya, Ustaz, saya tengok orang-orang yang construction worker, yang buat rumah, yang kena buat tengah jalan, mereka wajib puasa ke diberi keringanan untuk tak berpuasa? Ya? Keringanan saja. Kenapa mereka diberi keringanan? Kerja berat. Habis kerja berat dapat keringanan, kerja ringan? Ya. Orang yang berfikir pasal perkara-perkara yang lain tu berat juga kerja. Ataupun masalah kerja berat atau kerja ringan tu kita kena lihat. Jadi kita kena lihat pada jemaah. Bagi seseorang, Ramadan wajib puasa sebagai orang yang beriman. Selagi mana kerja sederhana, kalau dia mampu, maka berpuasa. Tetapi bagi sebahagian, kalau kita lihat ya, orang yang bekerja buat rumah, kemudian bekerja di tengah jalan raya, secara umum mereka itu adalah orang-orang yang datang daripada luar negara. Datang daripada Bangladesh, datang daripada India, datang daripada China, datang daripada Sri Lanka, datang daripada Malaysia, Indonesia atau sebagainya lah. Baik. Kalau mereka itu orang-orang yang datang daripada luar negara, datang ke negara kita Singapura bertugas, mereka itu apa? Musafir. Alhamdulillah. Orang tu musafir. Kalau mereka itu musafir, kalau mereka mampu puasa, ada di antara mereka puasa, alhamdulillah. Tapi ada di antara mereka tugas yang terlalu berat,
tak mampu untuk berpuasa, mereka boleh ambil kategori saya ini musafir. Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Betul kan? Jadi barang siapa di antara kalian yang sakit atau bermusafir, fa iddatum min ayyamin ukhra, maka boleh menggantikan puasa pada hari-hari yang lain. Ustaz, tapi musafir kan 3 hari 3 malam. Mereka dah ada dekat sini dah bertahun. Masalah musafir, jangka masa musafir 3 hari 3 malam ke, berapa lama ke, itu ada khilaf. Ada yang mengatakan musafir 3 hari 3 malam, tak masuk hari keluar. Ada yang mengatakan lebih dari 3 hari 3 malam. Ada yang mengatakan musafir itu selagi mana belum kembali ke tanah air. Kita pernah belajar lah tentang jamak, tentang qasar. Dan insyaAllah kita akan belajar lagi nanti insyaAllah. Ya, baik. Jadi maksudnya, kalau mereka itu benar-benar ada keuzuran, tak berkemampuan, mereka tetap ada kelonggaran. Dan kalau mereka golongan-golongan tertentu yang benar-benar tak berkemampuan, nescaya mereka diberi kelonggaran. Kerana Allah SWT berfirman, wala taqtulu anfusakum, dan janganlah kalian membunuh diri kalian. Jangan memudaratkan. Allah SWT juga telah berfirman, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, dan Allah Taala tidak jadikan dalam agama sesuatu perkara yang sangat sulit. Kalau dalam agama satu perkara itu kita rasa sangat sulit, macam nak buat, nak implement macam susah sangat, ada kelonggaran. Ini contoh para jemaah ini dirahmati Allah. Maka bagi golongan-golongan tertentu, bagi golongan yang sakit, bagi golongan yang uzur, bagi golongan yang menyusukan, bagi golongan yang hamil, bagi golongan-golongan tertentu, ada keringanan untuk mereka kalau mereka rasa berat untuk berpuasa selagi mana tidak meringan-ringankan hukum. Baik. Seandainya orang sakit tetap berpuasa dan bersedia menanggung, seandainya orang sakit tetap berpuasa dan bersedia menanggung penderitaan, maka puasa yang dilakukan tetap dianggap sah, namun tindakannya itu dipandang makruh. Sebab tidak mahu menerima keringanan yang sememangnya dicintai oleh Allah, dan boleh jadi tindakannya itu akan mendatangkan bahaya bagi dirinya. Maksudnya para jemaah yang dirahmati Allah, dia adalah sakit, memudaratkan, doktor nasihatkan kalau awak teruskan puasa, boleh memudaratkan diri awak, jangan puasa. Berbuka lebih afdal, kerana selamatkan diri kita. Dia dah tahu dia itu, maaf kata, sebagian orang itu ditakdirkan sakit ginjal. Ketika sakit ginjal dia terpaksa buat dialisis. Kemudian ketika dialisis mabuk, penat, tak telarat, kemudian kena makan ubat atau sebagainya, tak nak saya nak puasa dan sebagainya, memudaratkan. Sebagian ulama mengatakan dalam hal ini berpuasa itu makruh, dibenci, tak disukai. Ambillah keringanan. Allah SWT beri keringanan kepada kita untuk memberi kemudahan kepada kita. Ambil keringanan. Maka mengambil keringanan itu lebih afdal. Ya? Jadi kita kena faham. Sebab tu saya katakan tadi, awalnya tak boleh kita meringan-ringankan hukum. Tak boleh kita katakan qada saja, besok bulan depan qada. Semua tak boleh. Itu penting, itu asas. Namun kalau kita dah memahami asas tersebut, ketika menjalani puasa, ada sebab-sebab tertentu di mana kita perlu mengambil keringanan yang diberikan oleh Allah, ambillah keringanan. Dan mengambil keringanan apabila diperlukan, memang dibenarkan. Sebahagian sahabat pada masa Rasulullah SAW berpuasa dan sebahagian lagi berbuka. Kedua-dua kumpulan tidak dianggap menyimpang dari ajaran Nabi SAW. Jadi di antara para sahabat pun ada yang berpuasa dan ada yang berbuka ketika sakit. Dan ketika berjihad pun ada di antara mereka tetap berpuasa dan ada di antara mereka mengambil keringanan untuk berbuka. Maka tidaklah dikatakan sebagai sesuatu yang memburukkan, kerana itulah keringanan. Hamzah al-Aslami bertanya, wahai Rasulullah, aku berasa mampu untuk berpuasa ketika dalam perjalanan, ketika bermusafir. Salah tak aku jika aku berbuat demikian? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, dia adalah satu keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala.
Maka Rasulullah mengatakan, hiya rukhsatun minallah. Ia adalah satu rukhsah, keringanan daripada Allah Subhanahu wa taala. Faman akhadha biha fahasan. Barang siapa mengambil keringanan itu, baik bagi dia. Faman ahabba an yasuma fala junaha alaihi. Namun barang siapa yang memilih untuk berpuasa, maka tidaklah ada salah ke atas dirinya. Baik. Ayat Al-Quran tadi, faman kana minkum maridun aw ala safarin. Barang siapa di antara kalian yang sakit atau bermusafir, maka boleh tak puasa. Bagaimana kalau katakan kita ini musafir ketika, katakanlah ya, ketika bulan Ramadan kita kena attachment company antar luar negara. Antar luar negara kena pergi meeting atau seminar. Wajib puasa ke tidak? Secara umum, awak ini musafir, awak diberi keringanan untuk tak berpuasa. Tak berpuasa, silakan. Tetapi satu lagi kawan dia, ada seminar. Nak kena pergi seminar tempat KL. Ini bukan musim COVID lah, contoh. Kalau seminar tempat KL, sampai KL, orang KL pun semua puasa juga. Aku kalau tak puasa, sia-sia. Macam tak boleh makan juga. Ayat Al-Quran kata, supaya Allah Ta'ala beri keringanan untuk orang yang bermusafir. Tetapi di sini, aku tak puasa, sama puasa pun sama, lebih aku puasa. Boleh tak dia berpuasa? Boleh, tak ada masalah. Begitu juga mereka-mereka yang bermusafir tunaikan umrah pada bulan Ramadan. Secara umum, apabila kita tunaikan umrah pada bulan Ramadan itu kita bermusafir. Pergi Mekah, musafir. Apabila kita bermusafir, kita diberi keringanan untuk tidak berpuasa. Tetapi kita musafir ini tunaikan umrah, berada di Masjidil Haram, naklah puasa di suasana Masjidil Haram, berbuka di sana. Jadi tak salah untuk kita berpuasa walaupun kita bermusafir. Di sini para jemaah. Jadi para sahabat, sebahagian daripada mereka, walaupun Allah SWT beri keringanan untuk tidak puasa, tetapi ada di antara mereka puasa, dan ada yang di antara mereka mengambil keringanan. Dan tak salah untuk kita memilih di mana yang kita inginkan. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, dia menceritakan, kami pernah berpergian bersama Rasulullah SAW ke Mekah. Yang ketika itu kami tetap berpuasa. Kami berhenti di suatu tempat, maka sabda Rasulullah SAW, sekarang kamu berada di tempat yang berhampiran dengan tempat musuhmu, dan berbukalah adalah lebih baik, lebih menguatkan dirimu. Jadi Rasulullah SAW mengatakan, kita dah sampai tempat dekat dengan musuh. Barang siapa nak berbuka, adalah baik. Kerana supaya dapat kekuatan. Kenyataan ini merupakan satu keringanan. Dalam keadaan sebegini, ada antara kami yang berpuasa dan ada pula yang berbuka. Kemudian kami berhenti di suatu tempat lain. Maka Rasulullah SAW memberitahukan, esok pagi kamu akan menyergap musuhmu dan berbuka adalah lebih menguatkan dirimu. Oleh itu berbukalah kalian. Ini merupakan satu arahan. Hingga akhirnya kami semua berbuka. Setelah itu kami melihat kami berpuasa. Setelah itu kamu melihat kami berpuasa lagi bersama Rasulullah SAW dalam perjalanan. Jadi dalam perjalanan musafir itu kita dapati bahawasanya di sebahagian tempat Rasulullah SAW beri pilihan. Siapa nak puasa, puasa. Siapa nak buka, buka. Tapi kemudian besok dah nak menentang musuh, kita nak kekuatan. Jadi Rasulullah arahkan semua buka, semua jangan berpuasa. Maka semua tak berpuasa, mentaati perintah Rasulullah SAW, kerana di situ ada satu perkara yang lebih besar, yakni untuk menegakkan kalimah Allah, untuk mempertahankan dan memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena lihatlah Jadi maksudnya diperbolehkan berpuasa atau tak berpuasa pada waktu-waktu yang berbeza. Dari Abu Sa'id Al-Khudri pula dalam hadis yang lain, kami berperang bersama Rasulullah SAW pada bulan Ramadan. Maka antara kami ada yang berpuasa dan ada pula yang berbuka. Mereka yang berpuasa tidak menyalahkan mereka yang berbuka. Sebagaimana pula mereka yang berbuka, yakni yang tidak berpuasa, tidak pula menyalahkan mereka yang berpuasa.
Pada mereka seseorang yang berasa dirinya kuat lalu berpuasa, maka puasalah. Maka itu adalah lebih baik. Sebagaimana menurut mereka bahawa orang yang merasa dirinya lemah lalu berbuka, maka itu juga adalah terbaik untuk orang-orang tertentu. Maksudnya di sini, contoh, kalau kita sedang melalui satu perjalanan, ada di antara nak puasa, silakan. Ada yang nak buka, silakan. Yang nak buka tu tak boleh salahkan yang puasa. Yang puasa jangan salahkan yang berbuka. Kalau kita 2-3 orang, ada yang sakit, lebih kurang, ada yang nak buka, silakan. Ada yang tak nak buka, silakan. Asal jangan memudaratkan diri kita sendiri dan jangan salah menyalahkan. Itulah para jemaah yang dirahmati Allah, masalah mengenai golongan orang-orang yang tidak berpuasa dan wajib mengqada. Kalau kita tak berpuasa dalam hal-hal sedemikian, sakit ataupun musafir, kita kena qada. Tahun lalu kita ada tinggalkan puasa ke tidak? Kalau ada tinggalkan puasa, hari ini dah bulan Sya'ban. Lebih kurang 28 hari saja lagi akan datang bulan Ramadan. Kejap kelip dah nak Ramadan. Subhanallah, tahun lalu baru teringat musim Ramadan, musim Covid. Sekarang masih Covid juga rupanya. Alhamdulillah. Jadi kalau kita belum qada Ramadan kita, maka kita ada beberapa hari ini qadalah Ramadan kita yang lalu yang masih tertinggal. Baik. Muka surat 446. Manakah lebih afdal, berpuasa atau berbuka? Para fuqaha berbeza pendapat manakah antara keduanya yang lebih utama. Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i dan Imam Malik berpendapat bahawasanya berpuasa lebih diutamakan bagi yang mampu melakukannya dan berbuka lebih diutamakan bagi mereka yang tidak mampu berpuasa. Jadi secara umum para jemaah yang dirahmati Allah, sekiranya kita ini berkemampuan, kita puasa lebih baik. Seperti mana kita dah sebutkan pada pertemuan-pertemuan yang lalu. Puasa Ramadan kalau kita gantikan dengan puasa-puasa yang lain, kalau kita tanpa sebab, tak akan sama puasa ni tadi. Qada di luar Ramadan, tak sama. Sebaliknya, menurut Imam Ahmad, berbuka adalah lebih afdal. Umar bin Abdul Aziz berkata, adapun yang lebih afdal adalah yang lebih memudahkan. Seseorang yang lebih mudah baginya berpuasa ketika itu dan merasa kesukaran untuk mengqada kemudian hari, maka berpuasa adalah lebih diutamakan. Maksudnya apa? Contohlah, kalau seorang wanita itu sedang hamil, rasa yang biasa saja. Nak puasa ke tak nak puasa? Saya sihat. Nanti kalau puasa, kalau tak puasa kena qada dan sebagainya. Saya nak puasa lah bang. Boleh tak? Silakan, kita tepuk dada tanya iman, apa yang kita berkemampuan. Kalau kita berkemampuan puasa, sesungguhnya puasa itu lebih afdal. Tetapi kalau dengan puasa tadi memudaratkan diri kita, atau kita tahu dengan berpuasa tadi memudaratkan bayi kita, kerana kita ada sakit, ada history atau sebagainya, maka kita tidak berpuasa, maka diperbolehkan. Imam Syaukani membenarkan pendapat ini. Menurutnya, seseorang yang sukar untuk berpuasa dan akan membawa kemudaratan ke atas dirinya, dengan demikian pula seseorang yang tidak mahu menolak keringanan yang diberikan ke atasnya, maka berbuka adalah lebih afdal. Demikian pula halnya seseorang yang khawatir akan merasa sombong atau bersifat riak disebabkan berpuasa ketika dalam perjalanan, maka berbuka adalah lebih afdal. Cuma jangan kita berpuasa, contohnya kita dalam perjalanan lah ya, naik bas untuk pergi Kelantan ke Terengganu, kemudian contohlah, ataupun bukan pergi Kelantan Terengganu lah, kita memang nak kena pergi Korea ke, nak kena pergi Jepun ke, nak pergi Thailand ke, atas sebab-sebab tertentu. Kemudian kita ini musafir, orang musafir diberi keringanan, maka kalau nak ambil keringanan, silakan. Satu di antara kita, saya tak nak ambil keringanan lah. Tapi dia tak ambil keringanan, dia mabuk, muntah lah, menyusahkan orang. Janganlah ya. Jadi keringanan yang diberikan itu memang tak salah untuk mengambilnya. Jadi secara ringkaslah, mana yang lebih afdal bergantung kepada diri kita. Dan kalau kita rasa memudaratkan, jangan berpuasa.
Kalau kita rasa ianya tidak memudaratkan, maka kita boleh berbuka. Baik, kita lompat perbincangan. Seseorang yang diwajibkan berbuka dan mengqada. Muka surat 449. Siapakah dia orang yang diwajibkan berbuka dan mengqada? Maksudnya apa? Dia tak puasa, tetapi dia qada puasanya kemudian. Para fuqaha bersepakat bahawasanya wajib berbuka bagi kaum perempuan yang sedang haid dan nifas. Seorang perempuan yang datang haid dan nifas wajib berbuka. Maksudnya tak boleh puasa. Malah mereka diharamkan berpuasa. Jika mereka berpuasa, maka puasanya tidak sah dan dianggap batal. Dilarang ya puasa bagi mereka yang haid dan nifas. Perempuan yang sedang haid dan nifas namun diwajibkan mengqada puasa sebanyak hari yang ditinggalkan. Imam Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, di mana Aisyah mengatakan, "Kunna nahidu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kami pernah berhaid, datang haid di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kami diperintahkan mengqada puasa. Namun tidak diperintahkan mengqada solat. Jadi, kalau sekiranya kita berada dalam keadaan nifas atau kita sedang haid, maka kita tidak boleh berpuasa dan wajib mengqada puasa yang kita tinggalkan. Pada masa yang sama kita juga tidak boleh solat, namun solat tak wajib diqadakan. Jadi orang yang sedang haid tak wajib qada solat. Orang yang sedang haid tak puasa, wajib puasa di lain hari selepas bulan Ramadan. Baik. Ustaz, saya ini ketika bulan Ramadan datang haid, ma'zurah, tak puasa. Persoalan, boleh tak saya makan di siang hari Ramadan? Boleh tak makan? Ada sebahagian jemaah beritahu, Ustaz, saya pernah belajar kalau kita tak puasa bulan Ramadan kerana haid, kita tetap tak boleh makan pasal kita kena imsak, kita kena menahan diri. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, apabila kita tak berpuasa, berarti kita tak ada pantang larang untuk makan. Sama ada kita tak berpuasa disebabkan haid atau nifas atau sakit atau musafir atau apa sekalipun, memandangkan kita tak berpuasa, maka pantang larang untuk makan dan minum hanya untuk orang yang berpuasa. Cuma janganlah makan di khalayak ramai. Tak perlu nak iklankan kepada orang, aku hari ni haid. Tak perlu makan depan orang, jangan. Kalau kena rasa malulah. Kalau nak makan boleh bungkusan, makan kat bilik ke, makan kat rumah ke, sembunyi-sembunyi makan, alhamdulillah. Begitu juga dalam hal-hal yang lain lah ya. Jadi kita kena memberi penghormatan jugalah, menjaga kesucian bulan Ramadan. Alhamdulillah. Baik. Hari-hari yang dilarang berpuasa. Baik, sebelum kita masuk hari-hari yang dilarang berpuasa, kita kupaskan mengenai ke atas siapa yang diwajibkan kita berpuasa dan ke atas siapa yang diwajibkan kita mengqadanya, dan ke atas siapa yang kita kalau tak berpuasa kita wajib qada atau bayar fidyah. Pada minggu yang lalu saya yakin dan saya tak dapat bersama ya, kita dah bincangkan. Hari ini kita bincangkan orang yang musafir, orang yang sakit wajib mengqadanya. Betul kan? Kita tinggalkan, kita qada pada hari-hari yang lain. Okey, baik. Minggu lalu dah belajar belum mengenai wanita yang menyusukan? Wanita yang menyusukan tak ada dalam kitab ya. Kan selalu dalam bab ini ada perbincangan seorang yang menyusukan atau tak berpuasa kerana takut bayinya atau takut dirinya
Minggu lalu dah belajar kan? Dah belajar? Okey, jadi baik. Seorang wanita yang tak berpuasa disebabkan hamil atau tak berpuasa disebabkan menyusukan anaknya. Adakah dibolehkan tak berpuasa? Dibolehkan supaya tak berpuasa. Apa yang diwajib lakukan selepas itu? Qada dan fidyah. Betul? Okey, baik. Di sini saya nak sentuh sedikit. Kerana memang ada dibincangkan oleh sebahagian ulama. Golongan yang perlu kita renungkan adalah golongan seorang wanita yang sedang menyusukan dan wanita hamil. Sebahagian kitab menjelaskan, ya, kita ingat ya. Sebahagian kitab menjelaskan seorang wanita yang hamil atau seorang wanita yang menyusukan terbagi pada dua golongan. Golongan pertama, dia hamil dan dia menyusukan, lalu dia tak puasa sebab takut akan dirinya. Pasal dia tak berkemampuan. Maka nescaya dia kena bayar puasa qadanya. Golongan kedua, dalam sebahagian kitab mengatakan, dia tak puasa kerana dia hamil atau menyusukan bukan kerana diri dia, akan tetapi bimbang akan anaknya tadi. Jadi bimbang akan anaknya tadi, nescaya dia kena qada dan dia kena bayar fidyah. Betul ya? Jadi perbincangan ini memang ada dalam kitab, dan perbincangan-perbincangan sebegini seringkali dikupaskan dalam kitab-kitab dalam mazhab Syafi'i dan sebagainya. Namun mengenai seorang wanita yang hamil atau menyusukan, adakah dia sebenarnya diwajibkan puasa dan qada, atau dia hanya wajib qada saja, atau dia dibolehkan bayar fidyah? Ulama sebenarnya khilaf dalam masalah tersebut. Sebahagian besar dalam mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali menjelaskan golongan ini memang benar wajib bayar puasanya dan wajib bayar fidyah. Ya, wajib bayar puasanya dan wajib bayar fidyahnya. Cuma di sini seperti yang saya sebutkan, sebelum kita mengatakan dia tu wajib bayar fidyah atau wajib bayar puasa, wanita yang hamil ataupun yang menyusukan, ingat tak tadi saya katakan, kita nak kategorikan kategori mana? Kategori sakit, faman kana minkum maridan aw ala safarin, barang siapa di antara kalian sakit atau bermusafir, fa iddatum fi ayyamin ukhra, maka hendaklah dia mengqada puasanya pada hari-hari yang lain. Satu lagi golongan, wa 'alal ladzina yutiqunahu, barang siapa yang merasa terlalu berat untuk berpuasa. Jadi dua golongan ini. Kalau terlalu berat untuk berpuasa, maka dia hanya bayar fidyah. Seorang wanita yang hamil atau menyusukan, yang terlalu berat untuk berpuasa tu orang tua, di mana orang yang uzur, yang tak akan datang kesihatan. Boleh dengar tak? Tak apalah ya, bateri kita tak mengapa nak habis pun. Jadi di sini para jemaah yang dirahmati Allah, untuk kita memahami. Dan untuk memahami ini, masalahnya sering kali perbincangan ini yang kasih fatwa, yang kasih pendapat orang-orang, para ulama daripada kalangan ulama-ulama lelaki. Dan alhamdulillah segala kita beri penghormatan kepada segala ijtihad yang mereka lakukan. Tetapi cuba tanya orang perempuan pula. Ketika mereka itu sedang hamil, macam mana rasa laparnya itu? Terutama sekali ketika awal bulan, di mana tak mampu untuk menahan kelaparan atau kehausan kerana bayi tadi menyedut ataupun memerlukan nutrition dalam tubuh badan dia. Seperti mana saya katakan juga, selepas dia hamil 9 bulan, lepas tu apa terjadi? Melahirkan. Yang melahirkan perempuan ke lelaki? Selepas melahirkan,
Kemudian menyusukan. Ketika menyusukan, orang lelaki cuba tanya, tahu tak awak macam mana rasa bayi ketika menyusukan, and that particular time kita kena puasa pula. Mungkin kita tak dapat gambaran. Di sini para jemaah yang dirahmati Allah, atas dasar demikian, sebahagian ulama mempunyai pendapat yang berbeza. Sebahagian ulama meletakkan golongan orang yang menyusukan ini atau orang yang hamil bukan dalam kategori yang sakit dan musafir, tetapi dalam kategori yang amat memberatkan. Kerana hamil dan menyusukan is continuous. Seperti mana saya tunjukkan contoh tadi. Seorang wanita hamil 9 bulan. Selepas hamil 9 bulan, melahirkan, menyusukan 2 tahun. Tak sampai 2 tahun, baru 1 tahun setengah, hamil lagi. Kemudian hamil lagi, masuk 9 months yang baru. Kemudian melahirkan. Kemudian menyusukan lagi. Kemudian hamil sekali lagi. Kemudian ini yang first child tu, qada puasa belum bayar. Kemudian nak fidyah. Kemudian second child qada puasa belum bayar. Jadi dalam hal sedemikian, adakah Islam memberatkan? Jadi adakah kita bagi golongan ini sebenarnya wajib bayar puasanya atau mencukupi untuk bayar fidyah? Walaupun sebahagian ulama mengatakan, seperti yang saya katakan tadi, mengatakan dia kena bayar puasanya dan bayar fidyah, tetapi ulama khilaf. Sebagai contoh, Abdullah bin Abbas dan Ibnu Umar memberi pendapat yang berbeza. Bagi Ibnu Abbas dan Ibnu Umar, kita kena lihat ya, sifat Ibnu Umar dan sifat Ibnu Abbas. Ibnu Abbas orangnya seringkali beri keringanan. Fatwa-fatwa beliau adalah fatwa-fatwa yang lebih ringan sedikit lah. Kalau dibandingkan dengan Ibnu Umar. Ibnu Umar fatwanya selalunya lebih berat, lebih strict bahasa kita. Tetapi dalam masalah ini, Ibnu Abbas dan Ibnu Umar bersepakat bahawasanya golongan orang-orang yang menyusukan dan para ibu yang menyusukan atau ibu yang hamil, mereka diberi kelonggaran, mereka diberi keringanan untuk tidak mengqadha puasanya, tetapi hanya membayar fidyah. Kerana apa? Ayat wa 'alal ladzina yutiqunahu. Yutiqunahu tu apa maksud yutiqunahu? Yang tak berkemampuan, yang sangat berat. Jadi maksudnya, kalau seseorang wanita yang hamil atau menyusukan yang merasa sangat berat untuk berpuasa, memang mereka diberi keringanan untuk tidak dan kalau mereka tak berpuasa tadi dan mereka tak mampu untuk mengqadha puasanya kerana continuously hamil dan menyusukan, hamil menyusukan memberatkannya, maka diperbolehkan bagi golongan ini hanya untuk membayar fidyah tanpa perlu mengqadhakan puasanya. Untuk mengambil jalan tengah, sebahagian golongan ulama pula menjelaskan, bagi golongan ini mereka ada pilihan. Sama ada kalau mereka mampu berpuasa, silakan gantikan puasa yang ditinggalkan. Tetapi kalau memang tak mampu berpuasa, maka diperbolehkan bayar fidyah untuk golongan tersebut. Ini contohlah ya. Jadi maksud di sini, kenapa saya sebutkan? Kerana memang tak dinafikan seperti mana saya katakan tadi, seringkali dalam kitab, perbincangannya membawa kita kepada hukum orang yang hamil atau menyusukan, terbagi kepada 2 golongan. Golongan pertama, dia tak berpuasa kerana takut akan dirinya. Golongan kedua, dia tak berpuasa bukan takut pada dirinya, bukan takut akan dirinya, akan tetapi takut akan bayinya. Maka kalau golongan pertama tadi, dia takut akan dirinya atau lemah dirinya tadi, nescaya dia kena qadha saja. Golongan kedua, dia kena qadha dan kena bayar fidyah. Ini kitab yang sering kali kita kupaskan. Tetapi untuk pengetahuan kita para jemaah, Islam itu seperti yang saya katakanlah, kalau kita rasa berat, maka ada jalan keluar. Imam Syafi'i menjelaskan, idza daqal amru ittasa. Sekiranya sesuatu masalah semakin sempit, hukum semakin luas. Inna dina yusrun.
Sesungguhnya agama itu mudah. Wala yushadda dina ghalabah. Tiada seseorang pun yang memberat-beratkan dalam masalah hukum agama kecuali dia akan dikalahkan. Maka ada keringanan kalau kita tergolong bersama golongan orang yang hamil, kemudian menyusukan, seterusnya, dan ketika itu kita berat, kita tak berpuasa, diberi kemaafan, kemudian kita tepuk dada tanya iman. Kita mampu qada, silakan qada, alhamdulillah. Tak mampu qada, kita boleh untuk membayar fidyah, menggantikan puasa yang kita tinggalkan, kerana seperti mana contoh yang saya sebutkan, orang berbeza. Golongan orang yang hamil susu, kalau continuously 5 tahun, 3 tahun atau 5 tahun. Kalau 3 tahun, tahun pertama 30 hari, tahun kedua 30 hari, tahun ketiga 120 hari, 150 hari. Kemudian nak qada 150 hari. Bagaimana halnya? Ini contoh para jemaah yang dirahmati Allah. Atas dasar demikian, alhamdulillah, sebagai contoh, Ibnu Umar dan Ibnu Abbas memberi kelonggaran dalam hal ini untuk golongan sedemikian membayar fidyah kalau mereka tak berpuasa ketika mereka itu hamil ataupun menyusukan. Wallahu a'lam bishawab. Jadi alhamdulillah. Jadi dengan pendapat-pendapat yang berbeza-beza tadi, setidak-tidaknya memberikan keringanan, terutama sekali bagi kaum muslimat yang melalui proses tersebut, yang setiap orang mempunyai berbeza-beza hukum. Setiap orang, satu orang kuat, satu orang tak kuat sangat, satu orang lemah, satu orang sangat lemah. Jadi tepuk dada tanya iman, dan inilah kelonggaran yang diberikan dalam Islam. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Ada soalan di sini? Silakan. Orang tu dalam 40 tahun masih dia meninggal, dia nak kena hadap, kadang-kadang dia puasa tak bulan, tahun dia puasa, ada tahun dia tak puasa. Macam mana orang yang meninggal semua nak tahu dia tak payah dia tu. Kalau sekiranya seseorang itu tidak berpuasa, orang tu dah meninggal dunia, kemudian kita cuba ijtihad, kita cuba kira berapa hari agak-agak yang orang itu ada tinggalkan puasanya. Ya, kita tengok. Kalau dia ada tinggalkan puasa, dia sakit, dulu dia puasa. Semenjak usia dia 70 tahun dia tak berpuasa. 7 hingga 80 tahun ketika meninggal, this last 10 years, kadang-kadang puasa, kadang-kadang tidak. Yang saya ingat tahun 71 tu, dia memang puasa 10 hari, lepas tu 20 hari tak puasa. Kita ijtihad, kemudian kita kira. Akhir tahun 30 hari dia tak puasa. Tahun lalu 30 hari. Tahun berikutnya sebelumnya 30 hari. Jadi kita kira 30 plus 30 plus 30, 90 days. Yang tahun itu 20 hari dia tak puasa. 90 plus 20, 110. Total 200 hari. Bayar fidyah 200 hari. Tentang perkiraan fidyah pun ada perbezaan ulama, perbezaan pendapat. Ada pendapat mengatakan yang sering kali kita dengar, setiap kali kita bayar, kita hutang puasa, kemudian tak kita bayar sampai masuk bulan Ramadan, kita kena bayar puasa dan fidyah. Kemudian masuk Ramadan yang berikutnya, fidyahnya double. Masuk Ramadan yang berikutnya, fidyahnya triple. Masuk Ramadan berikutnya, fidyahnya 4 kali ganda. Untuk pengetahuan kita para jemaah, itu semua hanyalah sebahagian daripada ijtihad para ulama. Tiada dalil dalam Al-Quran atau hadis yang sahih yang menjelaskan tentang perkiraan sedemikian yang double. Atas dasar demikian, sebagian ulama tidak bersetuju tentang pendapat yang mengatakan fidyahnya jadi double. Jadi kadang-kala seseorang itu datang ke pejabat untuk bayar fidyah, bukan di Singapura lah, di mana juga. Kemudian dia buat perkiraan, oh arwah mak awak hutang daripada 30 tahun yang lalu. Jadi dia kira double yang 30 tahun yang lalu, bayar 30 kali double lagi, pasal setiap 1 tahun double. Kemudian yang 29 tahun yang lalu kali 29. Akhirnya dia kena bayar fidyah sampai $25,000. Sedangkan dia kata duit CPF yang ditinggalkan $15,000. Jadi macam mana? Jadi atas hal-hal sedemikian, inna dina yusrun.
agama itu mudah. Ya, kita tidak mahu meringan-ringankan hukum, tetapi pada masa yang sama kita juga tidak mahu memberat-beratkan ahli waris. Sedangkan ahli waris memerlukan wang ringgit tadi untuk meneruskan perjalanan hidup. Jadi dalam hal itu kalau dia nak bayar fidyah sebenarnya, dia bayar fidyah kira berapa hari yang ditinggalkan. Katakan 10 tahun tertinggal. 30 hari kali 10, 300 hari. Bayar 300 hari fidyah. Tak perlu dikalikan ganda 10 kali atau 20 kali dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Ya? Silakan. Okey. Baik, alhamdulillah. Baiklah, kalau tak ada apa-apa sampai di sini saja pertemuan kita hari ini. InsyaAllah kita akan sambung perbincangan pada pertemuan akan datang mengenai muka surat berapa minggu depan? Hari-hari yang dilarang puasa. Apakah hari-hari yang kita dilarang puasa? Akan kita kupaskan, kemudian kita bincangkan tentang puasa-puasa sunat dan sebagainya. Wallahu a'lam bishawab. Baiklah, sampai di sini saja. Segala yang benar itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Segala silap dan salah atas kelemahan saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.